Apa betul? Mon. Dura. Di balik. Serius? Betul sebab kita orang 4 orang 3,500. Ya, sila-sila aku beli terus tiket tu. Vin dah beli belum? Video. Tapi accommodation kan mahal ke kan? So ya tu. Wow. Standard lah. Aku pernah pergi Osaka, Kyoto. Rasa aku pergi Sapporo. Nak pergi Japan sekali. Aku pergi Tokyo. Aku visit. Mana gua pada Tokyo. Kau faham apa? Kondisi pernah naik. Kondisi pernah naik. Sebab tak boleh result. Kali nanti. Penali. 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 Sekarang ni nak pergi. Nak show dia. Nak pergi. Nak Tika. Kita pergi cerita. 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 Kita pergi cerita.